Kenapa tak suka dia buat baik? Aku tak suka dia baik dengan orang. Aku tak suka. Sebab orang pula ke? Ha? Kau tak suka orang sayang Aku lagi? tak suka. Aku tak suka. Ni kamu dia program untuk sakitkan dia je? Ya. Kamu buat apa kat tekak Aku dia ni? bagi dia sakit. Aku bagi dia sakit. Yelah kat tekak dia ni sampai dia batuk teruk-teruk tu. Kamu buat apa kat tekak dia? Habis kalau dia pergi hospital, kamu tutup benda tu lah. Tak bagi, mati tak nampak. Ya. Ya, dia sakit dia mati. Tak dapat Aku kesan sakit cakap, apa? ya. Aku tak suka. Aku cakap. Aku tak suka. Aku cakap. Kenapa tak suka dia buat baik? Aku tak suka dia baik dengan orang. Aku tak suka. Aku tengok aku sakit. Aku tengok aku sakit. Aku tak suka.